Assalamualaikum, what's up guys? How y'all doing? Shofa Maram here and welcome to our channel Gengkos TV. If you're new to our channel actually, please click like down below here and also subscribe down below to get notification on our videos in the future. And yeah, so previously in our video, our host Nasaizan, he mentioned about a documentary he's doing on Amjad Khan, the King of Snake of Malaysia actually. So have you guys heard about him? He's actually quite famous. So if you haven't heard about him or you haven't heard anything about him, please continue watching this video. We'll get to know him even better actually. So before that guys, please leave a comment down below if you want to see or you want us to do any review on your place, any interesting places in Malaysia. Please leave a comment and we'll contact you later. And also please leave a comment on any improvement you want you guys want us to do. Please positive comment only guys. Please support Tourism Malaysia and please support us. Okay, so let's go see Amjad Khan. Hai, nama saya Amjad Khan bin Ali Khan. Ini saya nak ceritakan saya punya sejarah. Okey, arwah bapa saya Ali Khan bin Samsudin, salah seorang Raja Ulama Malaysia dan Raja Kala Jengking Dunia. Okey, hari ini saya nak ceritakan saya punya sejarah itu bidang ular ni macam mana kami boleh menceburi. Okey, yang pertama bukan arwah bapa saya, bukan arwah Tok Wan saya, iaitu nenek moyang saya ya, asal usul bidang ni legasi ular, legasi keluarga ular ni, family datang asal usul daripada negara Mumbai. Lepas tu ke sini nenek moyang saya dah ke Malaysia ya. So dia orang buat masa tu, dia orang buat pertunjukan biasa-biasa seperti bermain dengan ular senduk, seko dengan bakul, yang bermain dengan seruling ya, seruling. Mungkin anda pernah tengok ya dalam banyak-banyak program National Geography ya. Selepas tu arwah Tok Wan saya, dia membuat lain pada lain, iaitu dia menambahkan dia punya bidang, iaitu dia buat magic show. Okey, persembahan ular dan magic show. Okey, persembahan ular masih tetap seperti nenek moyang, dia bermain dengan ular menggunakan seruling, seekor ular senduk, dan sambil itu dia buat aktiviti magic show. Datang kepada Raja Ular Malaysia kita ya, iaitu arwah Ali Khan ya, Allah yarhamah. Dia membawa persembahan ular ke Malaysia, dia nak lain ke lain, lain pada lain ya. Dia tak nak seperti nenek moyang dia, arwah Tok Wan, seperti bapak dia, lain pada lain. Dia nak ke program yang besar-besar seperti dia buat di pentas, persembahan pentas ya, persembahan ular. Lepas tu dia bawa pendidikan, orang nak kenal pasti pelbagai jenis-jenis ular di Malaysia, di Asia dan di luar negara ya, ular-ular luar negara. Dia bawa ke Malaysia, dia buat banyak program pameran ya, pameran ular ya. Sedikit cerita pada arwah bapa saya. Masa tu dia banyak buat persembahan-persembahan, saya ulas balik gambar dia, saya ada cemburi ya, cemburi ya, cemburu pada arwah bapa saya. Banyak VIP minister-minister yang bergambar dengan arwah bapa saya. Yang pertama saya nak ceritakan iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad, iaitu Prime Minister kita, Perdana Menteri kita. Dia dapat bergambar dengan Tun kita dan duduk sebelah cakap. Masa tu program Kala Jengking. So banyak program-program saya ikuti arwah bapa saya. Daripada situlah saya
ya, pelajari ya, mempelajari tentang ular, macam mana nak pegang. Okey, saya start pada umur ya. Umur 1 tahun saya belajar bermain dengan ular. Pada peringkat umur saya 2 tahun, saya ulas balik gambar saya dan pernah diberitahu daripada mak saya dan arwah bapa saya. Pada umur 2 tahun saya pernah diberi bermain, iaitu kali pertama diberi, iaitu ular tendung selar, iaitu ular yang paling berbisa ya, paling berbisa, diberi daripada arwah bapa saya. Saya dapat bermain dan buat persembahan aksi di program Taman Tasik Perak. Itu satu orang kata, so happy bila umur 2 tahun tu saya dapat bermain dengan ular telur selar. Anugerah tu semua akan pergi ke arwah bapa saya juga. Kalau dia tak mengajar, saya takkan ke sini. Pada pukul 9:30 malam, iaitu hari Khamis, saudara saya telefon, Amjad, you boleh datang segera ke Kuala Lumpur. Masa tu saya di Taiping ya, saya hometown Taiping Perak. Saya kata, kenapa? Macam mana baba saya? So dia kata, baba you, doktor kata dalam kritikal, tiba-tiba kena operation. So saya dalam otak saya, saya terfikir masa tu, alamak, mungkin tangannya atau jarinya akan dipotong, atau sesuatu akan, macam tangan dia kena operation. Saya fikir yang itu saja. So saya pun bawa mak saya, kakak saya terus ke Kuala Lumpur. Pada pukul 1 pagi, iaitu Jumaat ya, awal pagi, 1 hari bulan 12 2006, bila saya sampai di hospital, saya telefon, so saudara saya datang dan saya tengok di situ keadaan ramai saudara saya di hospital. Saya rasa macam sesuatu di hati saya, kenapa ramai orang? Tak semua nak datang tengok bapa. So I pun pergi jalan. So bila I jalan-jalan sembang macam mana keadaan dia, dia dah mula dah sembang ke atau dia dah operation ke, macam mana tangan dia. Di sana itu berjalan-jalan, I tengok muka saudara saya, dia macam sesuatu benda dah berlaku. So I fikir mungkin tangan kanannya dah dikena potong. Saya tak bakal hati dah. Saya ingat dia belum cerita lagi. Bila sampai ke tempat, so I tengok, I tanya saudara saya, kenapa you bawa saya ke sini? So tempat tu adalah bilik mayat. So I rasa macam sesuatu, mungkin ada jalan shortcut ke, orang kata apa, what kan. So dia kata masa tu dia peluk saya, dia cerita, dia bagi tahu pada saya, Amjad, bapa dah tinggalkan kita. Masa tu saya tak boleh ingat macam tu. Saya dah panik, saya jerit, saya tolak saudara saya, tolong jangan main-main dalam keadaan macam ni, bawa saya ke ward, saya nak tengok dia. Sehari saya tak seman dengan dia. So dia kata, benda ni betul apa yang saya cerita, hari ni arwah bapa dah tak ada dah. So saya dah macam dah panik, tak tahu nak cerita, nak cakap apa pun saya tak tahu. Selepas 10 minit, dia orang paksa saya juga untuk masuk ke bilik mayat. Saya pun masuk ke bilik mayat. Saya tak sangka, sebab dia kata dalam 2 hari dia akan sampai, pada hari Jumaat tu dia akan sampai ke rumah. Saya tak sangka keadaan macam ni akan berlaku. So 1 hari bulan 12 2006, memang tak boleh dilupa sampai sekarang. So hari ni dah 2019. So dalam dah 13 tahun masih saya ingat dia. Sesuatu persembahan, sesuatu aktiviti dengan ular, setiap kali saya ingat dia, saya akan sebut dia. So sentiasa saya ingat dia di sisi saya. So dialah salah seorang guru saya, godfather, semuanya. He's my hero. Selepas tu saya pada tahun 2007, saya macam tak tahu nak buat apa, dapat panggilan daripada kawan-kawan bapa saya. Diorang panggil saya untuk menyambung
legasi arwah bapa saya untuk persembahan ular. Dia kata, jangan stop. So masa tu saya tanya arwah mak saya. Mak saya pun dah meninggal pada tahun lepas. So saya tanya pada mak saya masa tu, mak macam mana? Apa yang you ingat adalah hati, ikut gerak hati you, you buat. Selalunya arwah bapa you kata itu saja. Jangan percaya orang, percaya pada hati you. So lepas tu saya mula balik start show-show, banyak pameran buat-buat. Saya is a good orang kata apa, pencapaian. Tapi masihlah hati saya belum lagi macam arwah bapa saya. Saya kena lagi berjaya, kena berjaya. Cari lagi ilmu. Pada masa tu saya dapat panggilan daripada overseas. Itu yang sangat orang kata big something is special. History Channel panggil saya buat satu dokumentari. Saya dapat laksanakan di Malaysia juga. Bukan di luar negara, di sini yang datang. And then after one year, something orang kata lagi special, I dapat program ya. World Most Talent. It's the first program in television akan diadakan. World Most Talent. Okay, video itu saya tak sangka boleh mencapai viewers yang terbanyak daripada semua orang dan ke finalist. So saya lepas program itu dibuat lepas tahun, saya dipanggil daripada UK, the program of the in charge World Most Talent. Dia kata anda dah pilih untuk ke finalist, you boleh tengok you punya YouTube channel and then you punya Facebook viewers ke seluruh negara benda ni pergi. Iaitu I cium dengan seekor ular terdung selah. So ular tu masa I cium, dia keluarkan lidah dia. Itu something is special. Thanks for the cameraman yang datang tu, because yang anugerah tu kena pergi ke cameraman. Saya kena cerita juga, kalau dia tak ambil angle tu so very nice, memang video tu akan ke finalist. Very nice. Sampai sekarang saya tak lupa apa yang sesuatu yang berlaku pada tu. Saya dah rancang, dah sedia untuk ke UK. Pada masa tu saya jatuh sakit, saya kena demam denggi. So saya tanya juga doktor, boleh tak saya pergi ke UK? Dia kata memang tak boleh, it's a dangerous. So saya pun hantar email dan bagi tahu saya tak dapat nak hadir buat program tu. Saya tu satu orang kata apa, going down me. So lepas tu banyak-banyak program, dapat juga panggilan, I buat dokumentari overseas Australia semua. So very nice. So banyak lagi akan datang saya nak buat juga. Anda akan lihat. So hari ni apa yang saya nak bagi tahu, ikuti. Okay, ikuti perjalanan hidup saya di episod-episod akan datang. Jangan lupa like and subscribe.